الحمد لله حمدا دائما ابدا، اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله وكونوا مع الصادقين مسلمين جنب رحمه الله. Imbangnya para jemaah agar hukum berpegang kepada akidah Islamiyah berdasarkan ahli sunnah wal jamaah yang menjadi warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat dan tabi'in, jagalah hubungan dengan Allah subhanahu wa ta'ala dan sesama manusia. Makmurkan rumah-rumah Allah dengan istiqamah menunaikan ibadah, terutamanya salat waktu berjamaah. Perbanyakkan selawat dan salam ke atas junjungan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات واصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة واصطفهم على ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا الله يا رب العالمين، بمنك من الأرسل من دينك الناس على أنا، jadikan mereka penunjuk mata bagi kami dan asbab kami dipermudahkan jalan ke surga-Mu. Lindungi anak-anak kami daripada terpengaruh dengan godaan iblis dan syaitan. Ya Manan, ya Razzaq, berkatilah hamba-Mu yang melaksanakan zakat, wakaf dan sedekah. Kurniai mereka yang kurniai rezeki mereka yang berlipat ganda, serta sucikanlah harta dan jiwa mereka. Jauhi gulungan kufara dan nasakin daripada kekufuran dan kekafiran yang berpanjangan. Ya Zaljalali wal Ikram, jadikanlah kami antara hamba-Mu yang memelihara amanah. Kuatkan iman kami agar menjauhi perbuatan khianat seperti salah guna harta benda bukan milik kami, memberi atau menerima rasuah, menyalahgunakan puasa untuk kepentingan diri, serta jauhkan kami termasuk dalam gulungan orang yang mengabaikan tanggungjawab yang diamanahkan. Ya Malikul Mulk, jauhi negara kami daripada kehancuran sebabkan perbuatan rasuah. Serahkan tanggungjawab pemimpin dan pengurusan negara kami kepada kalangan hamba-Mu yang amanah dan ikhlas, serta tegas lagi berani menegakkan keberanian, kebenaran dan melaksanakan keadilan berdasarkan hukum. Ya Malik, ya Hadi, kurniakanlah taufik dan hidayah-Mu terhadap raja kami Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Perak Darul Tuan Sultan Azim Muhyiddin Shah Ibn Marhum Sultan Hasan Ibn Shah Al-Mahfudlah dan Raja Permaisuri Perak Darul Tuan Tuan Uzara Sahib serta kerabat diraja dan seluruh rakyat jelata. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa ya ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghyi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha 'azim yadhkurkum, washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum, was'aluhu min fadlihi.